Pedalaman Kalimantan seolah-olah menyembunyikan pelbagai kisah penuh misteri menunggu untuk disingkap. Kehidupan di Sungai Kapuas yang terpanjang di Indonesia sunyi dan tenang. Namun, setelah menghampiri kawasan penempatan, keadaannya berbeza. Ini ialah Pontianak, ibu kota Kalimantan Barat, turut digelar Bumi Khatulistiwa. Ia terletak pada garis Khatulistiwa yang tepat melintasi bandarnya. Penduduk Pontianak hampir mencecah 500,000 orang. Kota yang diasaskan pada 23 Oktober 1771 oleh zuriat ulama Arab Hadramaut, Syed Habib Hussein tidak terpencil daripada arus kemodenan. Bot Bandung antara keunikan yang mewarnai tebingnya. Kampung benua Melayu Laut di tebing Sungai Kapuas kecil adalah tempat biasa motor bot Bandung berlabuh. Motor Bandung sumber rezeki Hamdan Saleh 36 tahun dan Muhammad Yusuf Simin 25 tahun yang bekerja sebagai pembantu juragan. Dilengkapi dengan dapur untuk memasak, motor Bandung umpama rumah air yang bergerak. Disebabkan pelayarannya jauh dan memakan masa panjang, tukang masak menjadi anak kapal yang penting. Sejak 7 tahun lalu, juragan Husni Sulaiman, 42 tahun, berulang alik antara Jongkong dan Pontianak yang jaraknya 647 km dengan bot yang berusia 10 tahun ini. Bahan mentah dari kawasan pedalaman seperti emas, sarang burung, kayu gahru dan getah akan dibawa ke Pontianak untuk dipasarkan. Manakala barangan keperluan yang diperolehi di Pontianak seperti minyak dan gula akan dibekalkan pula ke kawasan pedalaman. Tiada yang lebih menyelerakan daripada sepinggan nasi untuk makan tengah hari di atas motor Bandung bersama sayur lemak setelah seharian penat bekerja. Biarpun upah buatnya hanya RM50 untuk satu perjalanan pergi balik, Hamdan tidak pernah bersungut. Bagi Hamdan, Sungai Kapuas inilah kehidupannya. Hamdan dan Muhammad Yusuf sudah biasa dengan cara hidup yang ringkas dan mudah. Sekalipun hanya bertinggung begini tanpa beralas indah atau kerusi yang empuk, nasi berlaukkan ikan dengan ulam dan sambal belacan sudah cukup menyelerakan. Kerana faktor geografi serta ekonomi, pengangkutan air antara cara terbaik dan murah di Kalimantan Barat. Bagi juragan Husni, Sungai Kapuas tidak pernah membosankan kerana kebosanan itu akan menutup periuk nasinya. Sungai Kapuas berkongsi kisah kegemilangan dengan kota Pontianak. Kisahnya bermula dengan Syed Habib Hussein, pendakwah Arab Hadramaut yang menyebarkan Islam dari Tanjung Pura ke Mempawah, mendidik sultan dan rakyat memahami syariat. Dari zuriat Syed Habib Hussein lah lahirnya kerajaan Islam Pontianak yang terkenal di Kalimantan apabila anak Syed Habib Hussein, Sharif Abdul Rahman, bertekad mahu membangunkan sebuah wilayah baru. Pada tahun 1771, seorang sultan berturunan Arab, Sultan Sharif Abdul Rahman Al-Qadri, ingin membuka sebuah penempatan baru. Lantas dia memerintahkan tenteranya supaya membedil meriam dengan tujuan mana-mana kawasan yang menjadi tempat jatuhnya bedilan meriam itu akan menjadi kawasan yang terpilih. Lantas bedilan meriam Sultan Sharif Abdul Rahman melepasi jarak kira-kira 6 batu dan jatuh di tempat ini. Jadi, sebagai menandakan bermulanya hidup di kawasan baru, Sultan Sharif Abdul Rahman memerintahkan sebuah masjid dibina dan masjid ini
masih bertahan walaupun setelah berusia lebih 200 tahun. Ia dikenali sebagai Masjid Sultan Abdul Rahman di Bandar Pontianak ini. Sejak hari pertama ia didirikan, Masjid Jami' Pontianak kekal menjadi pusat berkembangnya Islam dan kebudayaan Melayu serta etnik Muslim lainnya di wilayah ini. Biarpun 200 tahun berlalu, ia masih teguh berdiri menyaksikan rukuk dan sujud pengunjungnya yang setia menyahut seruan azan. Etnik Melayu, Dayak dan Cina adalah suku bangsa utama. Sementara peratusan agama terbesar di Kalimantan Barat adalah Islam, melebihi 54%. 50 meter dari masjid ditemui tugu ini. Ia bagi memperingati 40 tahun pemerintahan Sultan Syarif Muhammad Al-Qadri yang memerintah Pontianak dari tahun 1895 hingga 1944. Sultan itu mangkat dibunuh tentera Jepun semasa Perang Dunia Kedua. Meriam ini mengingatkan detik awal penubuhan kerajaan Pontianak. Dikenali dengan nama meriam Si Timbul. Diceritakan ia pertama kali ditemui terapung di Sungai Kapuas pada tahun 1772. Kini, ia menjadi mercu tanda Istana Qadriah yang terletak kira-kira 100 meter dari Masjid Besar Pontianak. Hari ini, Istana Qadriah dihuni waris ke-9 Kesultanan Pontianak. Setelah berlalunya 8 orang sultan, tiada lagi kuasa yang tinggal untuk Syarif Yusuf Al-Qadri yang berusia 62 tahun. Sejak Perang Dunia Kedua, kuasa sultan mula goyah. Hinggalah pada 1950, Kerajaan Pontianak lebur dan menjadi Provinsi Kalimantan Barat. Balai penghadapan ini bukan lagi seperti dahulu. Tiada lagi sultan berdaulat yang menduduki kursi singgasana ini. Ia sekadar untuk dikenang. Wajah-wajah permaisuri Sultan Syarif Muhammad Al-Qadri seolah-olah meratapi kemangkatan baginda dalam tawanan penjajah Jepun. Sultan Pontianak ke-6, Sultan Syarif Muhammad Al-Qadri, sultan yang paling lama memerintah. Baginda memegang tampuk kuasa pemerintahan pada 1895 hingga 49 tahun berikutnya. Kegemilangan kerajaannya hilang bersama ajal baginda. Dan hari ini, Kesultanan Pontianak hanya tinggal pada nama. Kesultanan itu tidak sekukuh binaan istananya yang masih utuh. Semoga istana ini tetap berjalan sebagaimana mestinya. Jadi kalau istilahnya tidak akan hilang, tidak akan punah. Supaya generasi-generasi muda agar dapat mengetahui sejarah kota Pontianak ini yang bernapaskan Islam. Berikutan kemangkatan Sultan Syarif Muhammad dalam tawanan Jepun, 2 orang sultan menduduki takhta kerajaan Pontianak sebelum ia berakhir pada 1950 dengan Pontianak menjadi sebahagian daripada Republik Indonesia.
Syarif Yusof pasrah dengan takdir. Kegemilangan yang hilang itu tidak pernah dikesalinya. Dia akan terus berada di sini demi menghargai warisan Kesultanan Pontianak yang dipusakai. Kalimantan Barat bukan saja terkenal dengan Kesultanan Melayu yang berjasa kepada Islam, bahkan kehebatan para ulamanya juga masih diperkatakan hingga ke hari ini. Demi untuk lebih memahami sejarah Kesultanan Islam di Kalimantan Barat, perbincangan sebegini amat bermanfaat. Dr. Randes Harzi Hamidi, Kepala Dinas Pariwisata atau Pengarah Jabatan Pelancongan, juga Ketua Masyarakat Sejarawan Indonesia Kalimantan Barat. Haji Mawardi Rivai, Ketua Yayasan Kebudayaan Kesenian Kalimantan Barat. Dan Haji Munawar Kalahan, Budayawan Kalimantan Barat. Ini ada catatan saya. Sambas ini adalah merupakan satu kerajaan Islam yang memang sejak mulanya dulu boleh dikatakan termasyhur lah, terkenal kemana-mana, dan benar-benar telah meletakkan dasar-dasar Islam itu dalam pergaulan masyarakatnya. Sehingga kita melihat di Sambas itu banyak sekali keturunan-keturunan daripada bangsa-bangsa ataupun etnis-etnis Islam yang lain yang sampai sekarang tinggal keturunannya. Dan disitulah kemudian hidupnya seorang ulama besar Kalimantan Barat yang memberi arti bagi pengembangan Islam di seluruh wilayah ini, yaitu Haji Muhammad Basyuni Imran, yaitu Maharaja Imam Sambas. Jadi kalau di kerajaan-kerajaan yang lain di Kalimantan Barat ini, tokoh agama, pimpinan agama itu digelar mufti. Nah, kalau di Sambas tidak, diberi gelar tersendiri khusus, namanya Maharaja Imam. Ya. Wakilnya itu adalah Imam Maharaja, nenek daripada Pak Herzi ini. Iya, iya, kakek beliau, Imam Maharaja. Beliau ini terkenal bukan hanya di Kalimantan saja, di seluruh Indonesia dan malah di dunia. Karena beliau lepasan dari Al-Azhar dan pernah menyampaikan pertanyaan kepada guru besarnya di Mesir, Syed Rashid Reda, menanyakan bagaimana perkembangan Islam pada masa beliau dulu itu yang dilihatnya sangat terkebelakang. Umat Islam waktu itu terpecah-pecah, berada dalam keadaan kemiskinan, kebodohan, dan macam-macam lah. Limaza ta'aharal muslimun wa limaza taqaddama ghairuhum. Mengapa kaum muslimin mundur dan mengapa kaum yang lain maju? Nah, pertanyaan itu disampaikannya ke Mesir dalam majalah Al-Manar, dan kemudian oleh Syekh Rashid Reda itu menganggap pertanyaan ini terlalu luas. Beliau tidak mampu menjawabnya, lalu disampaikannya lagi pertanyaan itu kepada gurunya lagi. Yeah. Maharaja Imam inilah yang mengembangkan, boleh dikata menjadi tokoh kepercayaan umat di daerah ini. Dan boleh dikata pada masa-masa itulah kejayaan Islam itu. Dari Pontianak, jejak Rasul ke Sambas, 225 km di utara Pontianak, yang juga terkenal dengan Kesultanan Melayu Islamnya. Penduduk Sambas mempunyai sebab untuk bergembira. Sambutan peresmian pemindahan ibu kota Kabupaten Sambas dari Singkawang ke Sambas pada 15 Julai 1999 diraihkan secara besar-besaran. Kehidupan di Kabupaten Sambas dengan penduduknya yang melebihi 830.000 orang tidak boleh dipisahkan dengan sungai. Sememangnya sungai adalah elemen penting di Kalimantan.
Tidak heranlah nama Kalimantan itu sendiri bermaksud Sungai Intan Permata. Dan sejak sekian lama hasil hutan dan pertanian menjadi mata pencarian utama penduduk di sini. Etnik Melayu, Dayak dan Cina hidup aman setelah berlalunya tragedi yang merenggut lebih 60 nyawa dan mengakibatkan lebih 3.000 orang menjadi pelarian awal tahun 1999. Suatu masa dahulu, Sambas pernah dikenali sebagai Serambi Mekah kerana kesungguhan sultannya mendaulatkan Islam. Di kampung dagang Sungai Tebrau Sambas, kemerihan begitu terasa. Inilah sebahagian daripada kehidupan sungai yang tersendiri. Majlis seperti ini adalah sebahagian daripada adat Melayu Sambas. Majlis peminangan, penyampaian hantaran dan akad nikah dibuat serentak pada hari ini. Keceriaan terpancar pada wajah Tuti Rubianti Al-Imran yang berdebar menanti saat ijab kabulkan dengan Ferry Supriyadi Razali. Jadi pengantin untuk siapa? Memulakan upacara, ayat suci Al-Quran dialunkan untuk mendapatkan keberkatan. Adat bersendi hukum, hukum bersendikan kitabullah. Tradisi Melayu Sambas diteruskan selagi tidak bercanggah dengan syariat. Uang antaran sebesar Rp1.055.500 untuk 2 syarat. Dalam hal ini, sesuai dengan adat kita Melayu di Sambas, kita lebih mengenal bahwa tidak lekang oleh panas dan tidak lapuk oleh hujan. Bak kata pepatah dikenal oleh Panlima Antua, tidak hilang Melayu ditelan oleh bumi. Sudah menjadi adat Melayu bersendi Islam untuk saling mempercayai. Hantaran diterima tanpa prasangka oleh wakil mempelai perempuan. Sangat-sangat berharga dan tentunya kami percaya sehingga kami merasa tidak perlu untuk memeriksa satu persatu mengingat waktunya. Mudah-mudahan Allah juga yang akan membalaskan segala apa yang telah kita buat pada ini hari. Ferry Supriyadi bin Razali, saya nikahkan Toti Robiati binti Al-Imran dengan engkau. Walinya telah berwakil kepada saya dan engkau membayar mas Inilah detik kawinnya paling bermakna sebentuk buat cincin pasangan emas suami isteri tunai. Ferry Supriyadi dan Tuti Robianti. Saya terima untuk menikahi Tuti Robianti binti Al-Imran dengan membayar mas kawinnya sebentuk cincin emas tunai. Dalam kesederhanaan, mereka berkongsi kegembiraan dan kehidupan. Manusia bersatu meneruskan kitaran alam, mencipta sejarah, mencetus peristiwa. Terlaksanalah qada dan qadar yang ditentukan Tuhan. Redalah manusia yang pasrah serta mengambil pengajaran.